Sebelum ni saya tak pernah terfikir untuk nak review Mi 9 Lite sebab dia macam kurang hype dan tak famous. Tapi bila ada request dari video yang sebelum ni, then saya mula check pasal Mi 9 Lite ni. Apa yang saya find out, memang macam phone ni sebuah phone yang agak underrated dan overshadowed dengan populariti Mi 90 dan banyak model-model Realme yang muncul di pasaran. Tapi memandangkan Mi 9 Lite ni nampak menarik juga untuk saya review. So dengan berbekalkan 1250, saya dapatkan sebuah Mi 9 Lite. Dan sebelum kita review ke apa-apa, jom kita unbox dulu Mi 9 Lite ni. Okey, ini dia Mi 9 Lite. Dan okey, 48 megapiksel AI triple camera, screen AMOLED dan bateri 4030 mAh dan menggunakan Qualcomm Snapdragon 710. Okey, dekat sini kita dapat tengok setup triple camera. Dan ya, sebelum tu kita tengok ada apa lagi yang kat dalam ni. Okey, nampak familiar. Rasanya ni macam Mi 9 punya color gelap silicone case. Charger 3 pin. Berapa ni? 18 watt. Okey. Dan kabel Type C. Okey, jom kita, mana ada handphone jadi hilang. Star of the show. Mana nak buka ni? Okey, yang ada pada saya sekarang adalah warna apa nama dah? Saya cek, saya lupa. Onyx Grey. Dan ada dua lagi color, which is warna putih. Dan satu lagi warna biru. So yang untuk warna Onyx Grey ataupun nampak hitam ni, dia tak ada fancy sangat macam warna biru, ada efek line kat situ. Tapi nampak elegan. Kita on dulu. Wow. Okey. Something yang saya baru discover, lambang Xiaomi tadi menyala, nampak macam RGB. Dan saya pun tak terbaca dan tak terperasan pula ada function ni. So untuk phone yang bukan gaming agak impresif lah. MIUI 10. Sekejap lagi kita check whether dah ada update untuk MIUI 11 atau tak. Okey, seperti yang dijangka, MIUI 11 dah tersedia untuk phone ni. Dan sekarang saya tengah download untuk update. Dan sebelum tu saya akan tunjuk sikit first impression setelah 5 minit saya bermain dengan phone ni. Dan pertama sekali yang sangat noticeable adalah dia punya multi-frame. So feeling premium dia tu ada kat situ. Dan depan belakang menggunakan kaca. Kalau tengok di bahagian atas, dia terdapat infrared, which is Xiaomi saja yang rajin letakkan benda ni sekarang ni. Yang lain di bahagian bawah is actually mono speaker. Dan lubang mikrofon kat sini, tengah-tengah adalah USB Type C. Power button dan volume rocker. Dan yang paling best sekali adalah kat belakang ni, mana logo Xiaomi ni mampu untuk menyala ataupun untuk set sebagai lampu notification, di mana kita boleh select apps apa yang kita nak guna untuk aktifkan RGB light tu ataupun LED notification.
Dia juga boleh digunakan untuk incoming call dan game turbo. Mana waktu kita tengah main game, kita boleh show off lampu kat belakang ni. Okay, kalau kita gunakan untuk notification, untuk music playback, kita dapat hidupkan lampu ni. So inilah yang buat dia kelihatan menarik. Dia akan menyala mengikut music tersebut. Okay, salah satu fungsi yang menarik pada Realme, Mi 9 Lite. Okay, setakat tu saja video untuk hari ini. Saya akan masukkan SIM card saya kat dalam handphone ni dan gunakan dia as a daily driver. Maybe dalam seminggu dua saya akan come out dengan full review untuk Mi 9 Lite. Jangan lupa like page Facebook Lepak CC dan subscribe YouTube Lepak CC. Dan jumpa lagi. Assalamualaikum.